Ini mana? So ni balik nanti abang nak saya ambil ke tu macam mana? Saya punya di atas. Confirm eh? Ha. Okey, right. Oh, jap. Ada orang. Jap. Ada orang kat belakang. Okey bang, terima kasih banyak bang eh. Yeah. Okey bang, apa-apa call. Okay. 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 Alhamdulillah, hantar offline dapat RM50. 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 Alhamdulillah, syukur ni amat. Malaysia maju, rakyatnya selamat. Ah, dia balik sebab dia datang pergi sini seorang je. So kat kampung Labu Hili. So cakap tadi tanya je ke tak, dia balik adik dia hantar. Tak apalah. So dah cakap macam tu, kita boleh teruskan misi kita mencari job guys. Baru nak on, Pak Karim baru start on tadi. Tak ada nak pukul-pukul pukul 2. Pukul 12 suku dah dapat call offline. Apa lagi? Siap-siap keluar ambil hantar sini. So sekarang pukul 1.44 minit petang guys. Oh, Pak Karim ada dekat kawasan kampung Labu Hilir guys. Kita nak teruskan misi. Nampak ni Pak Karim ada dekat mana? Kalau kata kau nampak bawah lagi 9 lah ni. Sikit lagi sana nak pergi Seremban. Apa hal ni? Ada makanan kambing. Kambing. So kita nak mulakan misi kita. On, kasih on. Masyuuu, ada job baik punya daripada sini. Sebab Pak Karim dah tak ada pick up dia lagi. Okay, okay guys, ada nanti Pak Karim call record kan. Okay. Jangan lupa guys, jangan lupa, jangan kese guys. To all my viewer, to all my subscriber, thanks for watching, thanks for everything guys. So mana rakan-rakan Grabber, Pak Karim doakan anda dapat rezeki yang melimpah ruah guys. Hari ni hari Ahad guys. 6 hari bulan 3. So berikan servis anda, servis kita sebagai e-hailing driver yang terbaik untuk pelanggan kita guys. Okay guys, check it out guys, check it out. Stay tuned, jangan cancel. Alhamdulillah, job pertama pakai dekat Bandar Baru nilai ni. Cepat kekot. Habis job cacing lah. Job cacing je kat nilai ni. Mana tahu ada job letup besar kan. Masyuk lah sikit. Pergi ke mana ni? Cepat kepuri. Okay guys, depan sana tu, dia tu. Sudah sampai di sini. Hai. Alright. Cempaka Puri ya. Ya, kalau tu 7-Eleven kan? Hmm. Sana. Mana? Tapi sana. Mana betul-betul lah. Mana? Sana dalam sana ke apa? Tapi. Okey. So, RM6 wei. Okey, thank you bye. Hmm.
Ringgit first job. Gross lah. Nak pergi job ni. Kat nilai ni nasib-nasib dapat job Datuk ni. Macam tak ada job lah. Macam sendu je. Pisang 4 gram. A few moments later. Ui, sendu gila hari ni. Daripada mana baru nilai sampai ke sini baru ada job tengkel. Cacing pun. Pisang. Tengkel bus. Apa boleh buat? Job tak ada. Apa yang ada lah terbalut. Eh tak? Sekejap lah kena U-turn dulu. Jauh no. Kita sudah nak sampai lokasi pick up. Banyak pula barang dia borong. Sudah baik. Sudah. Alright. Ambarang boleh. Hah? Ambarang boleh. Bayar sekarang COVID. Itu sikit lagi. Itu 2-3 ringgit tambah. Mana 2 orang? Itu sini. Itu barang? Barang itu satu gestong lagi. Oh, okay. Oh, ayo para. Tonik. Ayo para tunggu sini. Alright. Jok itu dia masuk. RM5. Isang. Jok.
pick up. Ini bangunan oranye ya? Ini? Lagi sana lah? Di sini ya? Merah kereta kan? Oh, oke. Okay. Sini ya? Oke. Okay. Jadi, you cakap mau tambah berapa? You tambah lah. Berapa you mau tambah? So ini 6 ditambah lah berapa? Ha. Boleh dekat kan? Berapa lagi? Ah, haram mengulang ini satu lagi. Berapa? Ini tambang tadi RM6. Tadi ibu cakap mau tambah berapa? 5. Ha. Boleh lah. Dah. You sendiri mau cakap kan? Bukan saya cakap. Sebab kita tak boleh suka-suka minta charge. Nanti orang report ke orang BC susah lah. Betul ke? Betul. Ah. Terima kasih ya. Okay, thank you. Okay, eh? Alright. So the next job B2B, cacing.